perjalanan saya dalam menghala dalam menuju ke Kuala Terengganu. Jadi singgah sekejap di pantai ini untuk lihat suasana pantai sini. Pantai terdapat hapisan jugalah di sini, kesan hapisan ombak pasal pokok-pokok banyak tumbang. Tapi sini cantik sebenarnya. Kebetulan tengok ramai orang mancing hari ni. Banyak orang mancing. Tapi kata sejuk, sedap-sedap sini. Okay.